بسم الله الرحمن الرحيم jangan lupa subscribe ya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين أمين تلا بركاته إمام العلامة الأم... الشيخ عبد القادر الجيلاني Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Sekali peristiwa pernah Sidi Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu ta'ala anhu sedang duduk di majlisnya. Ada suatu soalan yang dikemukakan kepadanya mengenai masalah hukum fiqh. Hukum fiqh. Lalu dia berkata, Biar aku meminta izin bercakap mengenai ini dahulu. Kemudian dia bertanya pula. Adakah nikah itu wajib atau tidak? Dia kemudian menjawab, masalah ini ada khilaf di antara para ulama. Ada yang mengatakan sunnah. Yang lain mengatakan mengerjakan ibadat lebih utama daripada bernikah jika engkau tidak takutkan dirimu terjerumus ke dalam maksiat kalau tidak maka nikah itu lebih utama demikian pendapat Syafi'i dan Ahmad namun begitu pada Imam Abu Hanifah nikah itu tetap lebih utama baiklah bila masa engkau menganggap dirimu seorang murid sehingga engkau boleh mendakwa bahawa beribadah itu lebih utama jika engkau sudah di tingkat murad maka engkau sudah tidak punya pilihan lagi dalam dirimu jika dia yang Allah mahu dikahwinkanmu dan jika dia mahu disibukkanmu dengan selain kahwin itu kemudian jika masih ada bahagian rezekimu di sana saya engkau akan mendapatinya Meskipun engkau terus membelakanginya Namun bahagianmu itu tetap akan mengejarmu dari belakangmu Seraya mengadukanmu kepada Tuhan Katanya, wahai Tuhan Ambillah daripadaku bahagian buat sifulan itu Dia terus melarikan diri daripadaku Padahal engkau telah menetapkan bahagiannya daripadaku apa yang mesti aku lakukan Kerana dia terus tidak mahu menoleh kepadaku Meskipun aku telah memanggilnya berkali-kali Maka Tuhan akan menjadikanmu menoleh kepadanya Ada pun sang murid Maka nikah itu boleh menjadi haram ke atasnya dari segi hukum batin sahaja. Meskipun dia mempunyai satu pakaian yang lebih atau memiliki sebesar empat jari dari bumi. Kerana dia itu sayyah, yakni selalu melancung ke sana sini. Tidak punya ketetapan setempat. Tidak punya pakaian dan alat-alat rumah. Bahkan selamanya dia telanjang dari semua pakaiannya. Nanti apabila dia sudah sampai kepada maksudnya dan berhenti dari melancung. Di situlah baru perkara kahwin itu kembali kepada tuannya. Jika dia mahu dikahwinkannya dengan siapa yang dimilikinya menurut kemahuannya ataupun ditiadakannya, ia ni tiada siapa yang tahu dari selok belok hidupnya. Siapa yang berkawan dengan orang bodoh, dia menjadi bodoh. Orang bodoh ialah siapa yang tiada mengenali Allah. Orang bodoh itu ialah siapa yang tiada mengenali Allah Ta'ala. Dia merelakan dirinya dengan kehidupan dunia ini dari kehidupan akhirat. Wahai gulam, bahagianmu itu tidak ada siapa yang boleh memakannya. Tetapi jangan sampai engkau memakannya mengikut kemahuan tabiatmu dan hawa nafsumu atau engkau mengambilnya dari tangan syaitanmu. Bukan hendaklah engkau bertenang sebentar hingga engkau sampai ke tempat kediamanmu dalam syurga ataupun di dekat dengan Tuhanmu muslimin dan simat sedap ditentukan dirahmat Allah sekalian Ketika ke mana Syekh Abdul Qadir radhiyallahu taala anhu berada pada satu tempat maka seorang ingin bertanya tentang hukum nikah maka kata dia biar saya bercakap dulu nikah secara umum apa itu pernikahan Lalu kata yang bertanya, bahkan kami ingin mengetahui apakah nikah itu wajib atau tidak. Lalu Syekh Abdul Qadir menjawab, bahawa hukum nikah ini khilaf di kalangan ulama. Baik kalau tersebut perkataan ataupun yang dinamakan ibadat nikah atau kahwin. Kita tahu dalam kitab fiqah kita belajar, ada kitab khas, kita namakan kitabun nikah kitab dalam menceritakan hal ehwa berkait dengan hukum hakam nikah. Dan Syekh Abdul Qadir ini dikenali sebagai mufti kepada dua mazhab. Iaitu mazhab Syafi'i dan mazhab Hanbali. Secara latar belakang Syekh Abdul Qadir Jilani, sebab kita tahu dia punya manhaj fiqh. Dia seorang yang bermazhab Hanbali. Mazhab Hanbali ini mazhab Ahmad bin Hanbal. Memahami struktur hukum hakam pendalilan berdasarkan kepada manhaj berdasarkan kepada kaedah mazhab hambali Tapi dalam masa yang sama beliau juga ialah mufti dalam mazhab Syafi'i. Kerana kealiman beliau dan juga keluasan ilmu beliau. Dalam penterjemahan Syamdu Qadir yang kita bacakan pada awal majlis kita, kita dah sebut latar belakang Syamdu Qadir Jilani bahawa beliau mengajar di Ribat di pusat pendidikannya atau disebut pusat talaki kalau kita nak sebut zaman hari ni dipanggil Ribat zaman dulu pusat Ribat artinya beliau iltizam satu tempat untuk mengajar boleh tidak berpindah anda pergi iltizam dia panggil Ribat beliau hanya keluar pada hari Jumaat untuk solat Jumaat Ibn Syamdu dia diajar 11 disiplin ilmu. Faikah, tafsirnya, tauhidnya, hadisnya, usul fiqahnya, ilmu mujadalahnya yang beliau paling popular dalam ilmu kesufian, sufia. Namun ini tidak menjadikan bahagian beliau dalam fiqah itu berkurangan. Kerana dahulu tuan-tuan bila kita sebut ahli sufi mereka juga ahli fiqah. Begitu kesempurnaan sufi. Melainkan berlaku di akhir ini Ahli sufi itu bukan ahli fiqah Maka berlakulah penyelewengan sufi Sebab sebagaimana yang disebut oleh para ulama Faqihan wa sufiyan Fakun daisa wahidah Wa inni bihaqqillahi ansahu Hadha Qasin lam yadhu qalbuhu tuqan Wahada jahulu fakifadu jahli yasluhu Kata Imam Ash-Shafi'i rahimahullah faqih atau sufi, ahli fiqh atau ahli sufi jangan jadi satunya. Kena jadi dua-dua. Aku dengan hak Allah aku nasihat kamu. Kalau kamu sekadar fiqh sahaja, hati kamu keras. Dan kamu tak akan merasakan kemanisan takwa. Kalau kamu ahli sufi sahaja, kamu akan jahil. Dan bagaimana orang jahil dapat membaiki dirinya? itu disebut daripada ulama bahawa man tafaqqa walam yasa walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwaf walam yatafaqqa faqad tazandqa wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqa Maknanya, siapa yang dia belajar fiqh je tasawuf tak belajar dia jadi fasik dan siapa yang belajar tasawuf saja fiqh tak belajar dia jadi zindik. Dia boleh jadi kufur, kafir. Siapa yang menghimpungkan keduanya, maka dia menjadi orang yang ahlinya. Kalau kita tengok bila orang tu duduk mengaji kasau semata-mata, dia tak faham peka. Dia boleh rosak. Akhirnya mula dia menggugurkan kewajiban solatnya dan hukum hakam yang lain. Namun setiap orang, tuan-tuan sekalian, mereka ini akan dikenali dengan apa yang mereka banyak bercakap. Tetapi tidak bermaksud menggugurkan keahliannya dalam bidang yang lain. Orang kalau banyak cakap bahawa tafsir, dia orang kata ini ulama tafsir. Tapi bukan bermaksud ilmu lain dia tak tahu. Tapi dia lebih cenderung bercakap tentang tafsir. Orang bercakap tentang tasawuf, maka dia sebut ahli tasawuf. Tapi bukan bermaksud ilmu-ilmu lain dia tidak mengetahuinya. Orang bercakap fiqah. Kerana kecenderungannya bercakap fiqah. Bukan berarti dia bukan ahli sufi. Itu cerita ulama-ulama dulu dan disiplin ilmu yang mereka ada. But kita menjadi satu kecenderungan kita akan bercakap sesuatu yang kita suka walaupun mungkin dia umpama pelajar cemerlang dia ambil SPM 12 subjek semua A 12 tapi dia ada subjek yang dia minat lebih dia suka lebih dia ingin menyampaikannya pada orang lain maka ini Syekh Abdul Qadir Jilani dia ni orang faqih bijak alim bin fiqh walaupun tidak dikenali kitab-kitab fiqh yang dikarang oleh beliau kerana lebih dirujuk kepada beliau kita tasawuf seperti kitab ini Al-Fatul Rabani dan kitab Aruniyah dan lain-lain kitab tafsir ataupun kitab-kitab tasawuf pun begitu kita lihat apa kata Syamdu Qadir bila beliau ditanya satu masalah apa hukum nikah maka dijawab secara ringkas dia kata ini khilaf ulama kerana orang ini cuba nak tahu apakah nikah itu lebih baik ataupun beribadat itu lebih baik. Maksudnya, sibuk dalam ibadat dengan bernikah, mana yang lebih utama? Maka Syekh pun menjawab. Dia kata, pertama ini masalah khilaf ulama. Ada yang mengatakan nikah itu sunnah, yang ini sunat. Tetapi beza perkataan sunat dengan sunnah yang kita biasa dengar. tuan boleh bila sebut dalam istilah Melayu, kepahaman orang Melayu. Bila sebut perkataan sunat, lawan pada wajib. Sunat ni sunat. Bila menyebut perkataan sunnah, artinya apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya istilah itu dalam, kalau kita secara literally belajar bahasa Arab, sunnah itu, sunnah dan sunat itu benda sama. Cuma orang Melayu kita, bila dia berhenti, perkataan dia aja dengan sunnatun. Sunnatun. Tapi bila dia bercakap, dia akan sebut sunat seperti zakat. Sebenarnya macam zakat disebut dalam bahasa zakah. Tapi sebab dia cara bercakap zakat. Solat, solat disebut solah. Tapi bila kita bariskan jadi solatun, solatin dan sebagainya. Jadi perkataan sunat dan sunnah sebenarnya asasnya perkara sama. Cuma bila orang bercakap tentang fiqh, sunat ni maknanya lawan pada wajib. Bila kita bercakap secara umum ini sunnah, artinya inilah yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah buat. Masalah diwajib ke, disunat ke, ini Rasulullah buat. Maka kita sebut sunnah dengan makna umum. Ini sunnah Rasulullah. Perbuatan inilah sunnah. Yang ini dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam atau disuruh dilakukannya. Ataupun Rasulullah mengikrarkan, mengesahkan perbuatan tersebut yang dilakukan oleh sebahagian sahabat. Maka sebut sunnah. Kata Syahidul Qadir Umumnya hukum nikah ini sunnah Atau sunnah Setengah ulama' mengatakan Mengerjakan ibadat lebih utama Jika engkau tidak takutkan dirimu ter Terjerumus dalam maksiat Yang ini zina Kalau tidak maka nikah itu lebih utama Demikian pendapat mazhab Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad atau Hanbali Namun begitu pada di sisi Imam Abu Hanifah, ha, nikah itu tetap lebih utama. Perbahasan di sini, kalau kita sebut tentang hukum nikah secara umum. Nikah ini, hukum umum adalah, adalah harus. Al-aslu fin nikah al-jawas. Hukum nikah ini harus, maknanya tak wajib. Harus. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, فَانْقِهُ مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ Kahwinlah mana-mana perempuan yang kamu suka. Dia sebut, bila Allah menyebut ma ta balakum apa yang kamu suka. Kalau kamu tak suka nikah tak boleh nikah. Jadi hukum asal nikah ini adalah harus. Nak nikah boleh, tak nak nikah pun boleh. Tetapi hukum nikah ini menjadi sunat bila bila seseorang itu memang dia nak nikah, dia ada kecenderungan untuk nikah. Dan yang kedua, dia berkemampuan untuk membiayai pernikahan ataupun menanggung isterinya. Ketika itu adalah sunat. Tidaknya ada dua benda. Pertama, dia memang nak menikah, dia ada keinginan. Yang kedua, dia memang ada kemampuan. Dipanggil dalam masalah sebagai uhbah. Uhbah yakni kemampuan keuangan, kemampuan fizikalnya, nafkah dan memberi nafkah pada isterinya. Maka di sini hukumnya sunat. Yang kedua, lelaki yang memang nak menikah tapi duit tak ada. Yahtaju ila nikah wa laysa indahu uhbatun. Dia nak menikah tapi kerja belum ada. Duit pun tak cukup. Misalnya maka dalam keadaan ini kata ulama meninggalkan nikah lebih utama sampailah dia ada duit. Memang dia akan berkonflik dalam masalah duit. Namun kita katakan kepada orang macam ni. Orang yang dia nak menikah tapi duit tak ada. Kita katakan pada mereka. Kalau sekiranya benar niat kamu nak menikah. Niat tu benar. Nak jaga agama. Niat nak jaga diri daripada perkara yang tidak baik. Niat nak lengkapkan agama. Ataupun didapati wanita ini solihah. Baik. Kerana Nabi SAW menyatakan man razaqahu Allah imra'atan salihatan faqad a'anahu 'ala syatri dinihi. Siapa yang Allah berikan kepadanya isteri yang solehah, maka dia telah selamatkan separuh agama dia. Kerana nikah ini kalau tentu agama kita dalam dalam diri kita dibentuk dengan dua benda. Pertama lidah kita, kedua kemaluan kita. Sebab daripada lidah dan kemaluan ni banyak dosa tercipta. Dengan menikah terjaga kemaluan. Maka separuh agama kita terjaga. Tinggal lagi jaga mulut pula. Sebab manusia akan rosak agama dengan dua perkara. Pertama daripada kesan lidahnya. Yang kedua daripada kesan kemaluannya. Kalau seorang itu berkahwin, dia dah jaga kehormatan dirinya. Maka tinggal lagi dijaga lidah. Bila dia dapat isteri yang solehah, ha, maka dia dah jaga agamanya. Kalau perempuan mendapat suami yang soleh, Dia dah jaga sebahagian agamanya Maka dia dah terpelahir daripada zina insyaAllah Sebab seorang bila berzina Agamanya akan hilang Sebab yang disebut dalam hadis Nabi SAW لا يزن الزني He na yazni wa huwa mu'min Tidak mungkin Seorang yang beriman berzina Tidak mungkin Kata Nabi SAW Tidak berzina Orang yang berzina Ketika berzina dalam keadaan dia beriman Terjemahan mudah orang ada iman tak berzina. Bahkan disebut dalam hadis bahawa bila seorang itu mendatangi zina, maka imannya diangkat, ditanggalkan sebagaimana ditanggalkan pakaian. Waktu seorang itu berzina macam kita tanggal baju. Baju di situ macam kita tanggal iman kita. Letak tepi. Mungkin Allah kembalikan imannya, mungkin tidak. Bila seorang itu berzina, mungkin Allah kembalikan imannya, mungkin tidak. Maksudnya risiko besar pada iman. Kalau seorang itu berzina, punya risiko besar. Jadi kalau sekiranya saya sebut tadi, dia nak menikah tapi duit tak ada, tak cukup belanja. Kita katakan pada orang ni, kalau sekiranya betul niat dia, mudah-mudahan dia termasuk dalam hadis Nabi SAW. Salathun haqqun ala Allah ayu'ainahu. Ada tiga golongan Allah akan bantu dia. Perkataan hakun, Allah pasti akan bantu. Tiga golongan. Dan antara tiga golongan itu apa dia? Anakih yuridu an yasta'fifa. Orang yang menikah tujuan untuk menjaga agama dan maruah. Tapi duit tak ada. Nak tu ada. Maka Allah akan bantu dia. Tapi orang ni kalau saya katakan dia nak nikah, duit tak cukup, bersabar tu lebih baik tapi kalau nak sangat bergedik dan nak nak juga kata orang nak sungguh-sungguh nak sebab dia nak jaga maruah dia dia pun bimbang zina atau sebagainya duit tak ada dikatakan pada mereka betulkan niat kamu betulkan tujuan kamu menikah untuk apa jaga agama jaga maruah betulkan niat tentu kita akan ditolong oleh Allah dengan niat yang betul bila makin betul niat kita, makin besar pertolongan Allah pada kita. Saya selalu sebut pada sahabat-sahabat yang nak pergi haji tapi tak boleh pergi haji sebab tak cukup duit. Nak tak pergi haji, tak boleh pergi haji sebab tamu tak cukup duit, yang dulu kota tak naik. Sebab kota dia tahun 2165. Kota haji didaftar. daftar. Jadi, saya katakan padanya, bila awak betul niat awak, awak akan sampai. Walau awak tak ada duit. Kerana Allah akan tolong kita ikut niat kita. Hatta ada orang niat nak jumpa pada ulama. Dia niat nak jumpa. Niat dia kuat, maka dia boleh jumpa. Kalau niat dia tak kuat, dia tak boleh jumpa. Semua benda, tuan-tuan sekalian, kita akan dapati Allah mudahkan jalan dan Allah berikan pertolongan dengan niat yang baik. Bila orang tu niat baik, tujuannya baik, maka Allah bantu. Satu cerita, Imam Abu Isa Al-Shirazi Imam Abu Isa Al-Shirazi Seorang ulama besar Mazhab Syafi'i Yang meninggal pada tahun 476 Hijriah Dia dulu pada Imam Nawawi Yang dikenali sebagai Al-Shirazi Namanya Ibrahim bin Ali Pengarang kitab Muhadzab yang terkenal Dan kitab Al-Lumak Kitab At-Tafsirah Al Kitab Nusuhu talib al dan banyak kitab lain yang kita ambil faedah daripada kitab tersebut. Dia alim sa hebat. Berlaku perdebatannya dengan Imam Haramain. Imam Haramain orang alim sa zaman dia. Guru kepada Imam Al-Ghazali. Maka berdebat Imam Syirazi dengan Imam Al-Haramain. Dan debat tersebut Imam al Syirazi mengatasi Imam Haramain dengan kekuatan hujahnya. Tapi apa kata Imam Haramain Dia kata Galab tani Kamu kalahkan aku disebabkan kamu Baik daripada aku Bukan sebab hujah kamu Sebab kamu lebih baik daripada aku Maksudnya kata ulama dalam Ta'liq kata-kata Imam Haramain Seorang bila dia benar niat dia Maka Allah Bekalkan kepadanya hujah-hujah yang kuat Untuk menzahirkan kebaikan dan kebenaran Imam Syirazi sebab Salah dia, dia lebih warak daripada Imam Haramain Imam Haramain pun warak ni untuk guru Imam Al-Ghazali Tapi dia lebih lagi Dan tujuan dia berjebak itu jauh lebih Lebih, uh, kita katakan untuk Memperlihatkan kebenaran Lebih daripada bahagian dirinya Bukan sebab nak suruh dia popular, menang, debat Bukan, tak ada Untuk mengerikan apa yang dia rasa benar Dalam pegangan ilmu Lalu kata Imam Haramain Ghalab tani bisalahikah kamu mengatasi aku disebabkan kamu lebih soleh daripada aku. Soleh dengan apa tuan-tuan? Dengan niat yang baik. Kita macam contohlah kita berukhuah. Orang kalau berukhuah, niatnya lebih kuat untuk jaga ukhuah. Orang ni yang akan rasa kemanisan ukhuah. Lebih pada orang lain. Dan itu bila saya sebut tentang nak menikah tadi duit tak ada. Rasulullah menyatakan tiga golongan yang Allah akan tolong dia antaranya orang yang menikah betul-betul tujuan dan niat dia nak jaga maruah dan agama. Allah akan tolong. Ini tiga golongan Allah pasti tolong. Baik dua golongan lagi apa? Dua golongan lah, tadi yang pertama yang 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 seterusnya kita dah sebut yang ketiga. Yang pertama kata Nabi SAW ialah orang yang berperang pada jalan Allah. Tuhan akan tolong. Yang kedua ialah orang yang hendak merdeka dan dia perlu membayar hutangnya maka Allah akan tolong dia. Yang ketiga yang kita syarahkan tadi yang nikah dan dia ada tujuan yang baik maka Allah akan tolong. Lepas itu dua hukum. Hukum pertama orang yang ada duit dan nak nikah ini sunat. Hukum kedua orang yang nak nikah duit tak ada. Ini lebih baik jangan nikah. Lebih baik jangan nikah. Dan hukum yang ketiga ialah orang duit tak ada nikah pun tak nak. Ini makruh nikah. Kita tak payahlah nak kempen-kempen dia menikah. Sebab dia duit pun tak ada nikah pun tak nak. Makruh. Ataupun orang yang kita katakan dia ada duit. Tapi dia ada sakit. Sehingga dia tidak boleh menyempurnakan tujuan pernikahan itu sendiri. Maka ini juga makruh. Allah ma'illah, melainkan tujuan pernikahan dia bukan sebab lain melainkan sebab khidmat. Contoh dia seorang lelaki yang tua. Dia pun nak cari bini untuk jaga dia. Tujuan khidmat dia panggil. Jaga dia maka ketika itu memang perkara itu disunatkan dia untuk membantu agama dia adalah orang tolak dia kalau nak pergi masjid surau kalau nak pergi umrah dia ya, duit ada tapi kemampuan fizikal tak ada namun bila dia melihat tujuan kahwin tadi untuk khidmat agama dia makin ini disunatkan supaya ada yang membantu dalam menjaga agama dia bila sebab kita nak minta orang lain tolak-tolak kita orang tu tak selalu duduk rumah kita maka baik kita kahwin dan hukum yang kita bicarakan tadi Ialah hukum berkait dengan lelaki Ada pun perempuan Perempuan dia tak tunggu dia ada duit Dia tak ada kaitan Dia cuma bila dia ada keinginan untuk kahwin Perempuan tak termasuk Dia tak memberi nafkah kepada lelaki Tapi Imam Syihab Dukhadi dibahas sebab apa? Baik. Kalau sekiranya Ini hukum yang dibahaskan oleh beliau Seorang tadi Dia ini ada duit Duit ada, banyak duit boleh menikah, mampu menikah, ada kemampuan. Namun dia sibuk menuntut ilmu. Maka apakah ataupun dia sibuk beribadat? Ada seorang perempuan misalnya dia memang cenderung pada ibadat. Dia nak menuntut ilmu, dia nak ke masjid, dia nak berzikir. Dia tak nak kalau ada suami nanti kacau dia. Sebab dia pun payah. Yalah sebab dia nak dapat suami yang baik mungkin baginya suka dengan sebab tertentu sama juga ada lelaki dibimbang nampak isteri ni atau perempuan ni zahirnya baik nanti kacau dia nak pergi masjid tak boleh nak belajar lebih sikit tak boleh nanti kena tarik telinga suruh balik misalnya jadi orang-orang yang punya kecenderungan beribadat kecenderungan menuntut ilmu yang kuat kecenderungan untuk melakukan khidmat-khidmat agama yang banyak Apakah dia afdhan ataupun dia berterusan dengan amalan dia. Sebab kita dapati ramai ulama-ulama yang memilih bujang. Ataupun kita sebut sebahagian ulama yang memilih bujang. sebagaimana Imam Abdullah bin Abi Najih, Al-Maliki, seorang tabi'in, ahli tafsir, ahli hadis yang terkenal. Dia tak kahwin sampai dia meninggal dunia. Bukan dia punya akhlak yang cukup baik, sibuk dalam menentukan ilmu. Bukan dia tidak menjaga perkataannya sehingga dia lebih suka diam daripada bercakap dibimbang kata-katanya boleh melukakan orang sehingga dia kata para ulama pernah dia diam hampir 30 tahun tidak bercakap daripada mulut dia melainkan kalimah yang baik saja selama 30 tahun dia punya riadah latihan dia duduk tak cakap memang kalau cakap ni mesti ya orang teguri sakit tak nak dan antaranya ialah kerana dia tak nak kahwin tadi. Juga tak nak kahwin nanti kamu. Ini sakit hati tu sakit hati tak. Saya memilih tak nak kahwin. Maka ini imam tabi'in terkenal. Namanya Abdullah bin Abi Najih. Dan di antaranya imam Yunus bin Habib. Juga tak kahwin. Memilih ibadat. Demikian juga imam An-Nawawi rahimahullah. Demikian juga imam Hussein bin Ali Al-Jufi. Al-Kufi. Demikian juga imam Bish Al-Hafi. Bishr Hafi diceritakan Imam Bishr Hafi seorang uh, ahli sufi yang agung ahli fiqh yang terkenal ahli hadis cuma beliau lebih terkenal dalam bidang fiqh dalam bidang tasawuf Bishr sezaman dengan Imam Ahmad bin Hanbal beliau tak kahwin maka orang minta komentar kepada Imam Ahmad Wahai Ahmad apa pandanganmu pada Bishr eh bagus orangnya bagus baik cuma kalau dia kahwin lagi sempurna tapi imam bishir tidak mau kawin sibuk ibadat sibuk mengajar sibuk memberi ilmu